Banyak baki ni dalam 400 keping ni, tak apalah, kita mari lain kali pula. Niat tadi sama je. Soalan seterusnya, apa hukum anak muda yang suka minum air daun ketum, sedangkan dia adalah memabuk dan menyebabkan ketagihan? Jawabnya, tumbuh-tumbuhan ada yang diharamkan kita guna jika tujuan untuk menutup akal. Bila menutup akal, maknanya dia mendatangkan khayal, sting. Bila gitulah tujuan, haram. Bukan kerana daun tu najis, kerana dadah dia tidak najis, arak tu najis. Seperti mana obat batuk. Obat batuk ni dia ada alkohol. Alkohol ni kita minum untuk dapat khayal, hukumnya haram. Faham? Tapi kalau kita minum kerana batuk, haram tak? Tidak haram, diharuskan. Tapi biqadariha, sama dengan qadarnya. Satu sudut teh selepas makan kita pun minum, hukumnya harus. Dah tu budak-budak main giang obat batuk, hak tu haram. Dia batuk tak dia minum obat batuk? Tak batuk, tapi dia wak-wak batuk. Dia pergi ke farmasi obat batuk, padahal tak batuk. Tak batuk satu hal dah, pergi minum alkohol, tidak darurat, haram. Kemudian orang kata sudu teh, dia sudu gula kawah. Satu botol tu, faham? Anak, begitulah juga. Kalau air ketung tu dia sakit, dia ada penyakit, katakan penyakit dia gelecoh sendi ke, dia kena tok bomo kata minum air ketung 3 hari, kurang sikit orang. Tak, maka jadilah hukumnya harus. Tapi adakah minum sekarang nak berobat sendi, ataupun kerana awak dengung, nampak? Sedap bawa lori, sedap bawa teksi, nak cerah mata dengar lagu pun sedap. Sama dengan khamar. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Semua yang menghayalkan sengaja kita buat adalah arak, hukumnya macam arak. Maka arak itu hukumnya haram. Nampak? Boleh tak saya guna gambar profil Facebook saya, gambar ustaz? Sebab gambar ustaz saja handsome, saya tak handsome. Boleh, RM1 sehari.